Baik, Assalamualaikum. Nasional 8 bersama saya Kamal Firman Shah Kamaludin, Dan saya Nur Zalina Mohd Nur. Kita lihat tajuk utama edisi 17 Jun. Polis jamin proses pengundian lancar dan selamat. Bandar Usahawan Dasar Biru Hak Perniagaan Jana Peluang Kerja. Berbagi kurang 4 jam sebelum tempoh berkempen pilihan raya kecil PRK Parlimen Sungai Besar dan Kuala Kangsar berakhir tepat 12 malam ini. 74,957 pengundi di kedua-dua kawasan Parlimen akan mengundi esok. 32,632 pengundi di Kuala Kangsar sementara di Sungai Besar jumlah pemilih berdaftar seramai 42,365 orang. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menyasarkan 75% daripada jumlah itu akan keluar mengundi. Kita menyeru kepada semua pengundi-pengundi sama ada yang berada di dalam kawasan ini, di Kuala Kansar ataupun Sungai Besar, terutamanya mereka yang berada di luar kawasan, okay, yang daftar mengundinya di sini tetapi mereka berada di luar. Terutamanya mereka yang berada di luar negeri Perak umpamanya Balik untuk mengundi Kalau mereka tidak balik untuk mengundi Dan mempunyai fahaman Tak apalah tak balik pun ni pilihan raya Kecil saja Mungkin keputusannya Dijangka macam-macam keputusan Sebab itu kita mensasarkan 75 peratus Datuk Seri Hashim membuat tinjauan proses semakan isi peti undi di Dewan Jubli Perak Kuala Kangsar. SPR turut menjangkakan keputusan rasmi akan diumumkan selewat-lewatnya pukul 9 malam esok. Para majikan dalam para itu diingatkan memberi kebenaran kepada pekerja mereka untuk menunaikan hak sebagai pengundi. Tindakan boleh diambil terhadap majikan yang ingkar. Mana-mana majikan yang menghalang pekerja mereka untuk keluar mengundi pada hari tersebut boleh diambil tindakan mengikut Seksyen 25 Kurungan 3 Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954 iaitu didenda tidak lebih RM5,000 atau dipenjara setahun jika sabit kesalahan. Semua pengundi dinasihatkan untuk keluar awal dan secara berperingkat dengan mengambil kira faktor cuaca dan keadaan trafik bagi mengelak kelewatan. Semakan daftar pemilih juga perlu untuk memastikan pusat dan saluran mengundi yang betul. SPR juga sudah bersedia sepenuhnya. Semua peralatan telah diagihkan kepada pusat-pusat mengundi. -pusat Ini termasuk peti undi, dakwat pilihan raya dan kelengkapan lain bagi memastikan kelancaran proses pengundian. SPR meminta pengundi-pengundi supaya tidak memberikan kad pengenalan mereka kepada pihak lain selain petugas SPR. Kerana kad pengenalan tersebut mungkin disalahguna dan akan menimbulkan masalah kepada pengundi. Seterusnya, para majikan di sektor awam sektor awam tak adalah besok sektor swasta ya, diminta agar membenarkan pekerja mereka keluar mengundi esok untuk menunaikan hak mereka masing-masing. Parti politik dan calon bertanding diingatkan tidak membuka barung atau berkempen selepas 12 malam ini. Polis juga telah memberi jaminan keselamatan kepada semua pengundi. Orang ramai dinasihatkan untuk keluar mengundi dan tidak perlu risau. Menurut jurucakap polis bagi PRK Kuala Kangsar, ACP Shaharun Anwar Abdul Latif, aspek ketenteraman awam akan dipantau rapi pihak polis sehingga prosesnya selesai. Dalam pada itu pihaknya meluluskan 145 permit permohonan ceramah sepanjang tempoh berkempen bagi kawasan Parlimen Kuala Kangsar. 23 laporan polis berkaitan salah laku pilihan raya diterima dan 6 kertas siasatan dibuka sejak hari penamaan calon. Di Sungai Besar pula, kira-kira 3,000 anggota polis ditugaskan bagi mengawal keselamatan pada hari pengundian esok. Anggota polis akan ditempatkan di setiap persimpangan dan di semua pusat daerah mengundi. Pegawai Perhubungan Media PDRM bagi PRK berkenaan, SCP Khalil Arifin menasihatkan pengundi keluar awal, terutama termasuk pengundi di luar kawasan bagi mengelak kesesakan jalan raya yang dijangka berlaku di Jalan Persekutuan Kelang ke Teluk Intan. Pengguna jalan raya lain yang tidak mempunyai sebarang urusan di Sungai Besar diminta menggunakan laluan alternatif sekiranya hendak ke Teluk Intan atau Kuala Selangor. Polis terus bersedia mengawal keadaan di pusat penjumlahan undi di Dewan Seri Bernam semasa pengumuman keputusan PRK malam esok. Baik, lagi maklumat kepada pengundi, Jabatan Meteorologi meramalkan hujan awal pagi esok di satu dua tempat di kawasan pantai negeri-negeri di pantai barat Semenanjung termasuk Selangor dan Perak. Pusat Operasi Cuaca dan Geofizik Nasional Met Malaysia dalam satu kenyataan memaklumkan hujan dan ribut petir juga dijangka melanda satu dua tempat di kawasan pedalaman Selangor dan Perak pada lewat petang dan senja. Pembangkang dilihat semakin terdesak meraih undi pada saat-saat akhir sehingga sanggup menabur fitnah. Taktik kotor kali ini dengan memuat naik gambar slip pembayaran berjumlah RM500,000 di media sosial yang didakwa diterima calon BN Datin Mastura sebagai habuan PRK Kuala Kangsar. Menafikan berita palsu yang jelas tertera tahun pembayaran adalah pada 2012, Menteri Besar Perak Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir menyifatkan tindakan itu sebagai permainan politik yang terdesak dan menjijikkan. Ia bertujuan menimbulkan kekeliruan dan menyemarakkan api kebencian terutama di saat-saat akhir tempoh berkempen. Satu laporan polis dibuat bagi menyiasat dalang terlibat. Ini mungkin adalah strategi kita sendiri. Tidak, kita akan buat laporan polis. Ya, Ya, kerana perkara-perkara seumpama ini sepatutnya tidak dibuatlah, Ya. Buat berpolitik secara secara gentleman lah. Ya, Masing-masing uh, dapat memberi tahu rakyat apa yang mereka nak buat, apa semuanya. Tak perlulah sampai ke peringkat ini, sekotor ini ya. Beliau berharap rakyat terutama pengundi Kuala Kangsar tidak termakan hasutan yang dimainkan oleh pihak tidak bertanggungjawab ini. Calon PN Datin Masra Muhammad Yazid menaruh harapan tinggi agar pengundi memberi peluang agar beliau dapat meneruskan hasrat arwah suaminya untuk berbakti kepada orang Kuala. Beliau mengharapkan majoriti undi yang diperoleh pada PRU 2013 dapat ditingkatkan. Dengan rasa rendah diri dan ikhlas memohon sokongan daripada semua pengundi-pengundi di Kuala ini kita kenal antara satu sama lain dan kita tahu apa yang baik yang kita mahu di Kuala ini. Ini tempat kita. Kita yang boleh menentukan masa depan Kuala. Harap berilah peluang pada saya untuk berkhidmat bakti. Datin Mastura akan mengundi di SK Raja Perempuan Muzwin, Kuala Kangsar. Bagi Parlimen Sungai Besar, lebih 42,000 pengundi berdepan tiga pilihan untuk mencari pengganti Tan Sri Noriah Kasnon yang meninggal dunia akibat nahas helikopter di Sarawak bulan lepas. Sebelum gelanggang kempen ditutup 12 malam ini, kita imbas perjalanan kempen calon BN, PAS dan PAN yang bermula 5 Jun lalu. Parlimen Sungai Besar mempunyai dua Dewan Undangan Negeri iaitu Don Sungai Panjang dan Don Sekincan. BN memberi kepercayaan kepada Adun Sungai Panjang Budiman Muhammad Zohdi. Di Kempas Adun Meru, Dr. Abdul Rani Osman dicalonkan. Manakala PAN mempertaruhkan Azhar Abdul Sukur. Wisel kempen bertiup 5 Jun lalu selepas pegawai pengurus pilihan raya Muhammad Khairuddin Matsom mengesahkan ketiga-tiga calon sah bertanding bagi PRK Parlimen ini. Kesemua calon bertanding perlu mendekati 66% pengundi Melayu, 31% pengundi Cina dan 2% India. Tempoh kempen yang berlangsung ketika Ramadan memberi impak dan senario berbeza PRK kali ini. Kesemua calon mengambil pendekatan mesra pengundi dengan menggunakan strategi kempen bersemuka dari rumah ke rumah bagi mendengar sendiri masalah yang dihadapi masyarakat. Calon BN Budiman tampak yakin berhadapan dengan pengundi yang bukan asing baginya kerana telah sedia berkhidmat sebagai ADUN di kawasan itu. Sementara di Kempas dan PAN pula, kempen berbeza haluan. Kelihatan seperti suram dengan masing-masing mengambil pendekatan berhati-hati. Keseluruhan pengundi telah melihat ikrar yang disuarakan ke semua calon bertanding jika diberi peluang untuk menabur bakti dalam baki tempoh kurang dua tahun sebelum pilihan raya umum akan datang. Banduan yang meloloskan diri ketika dibawa ke penjara Tawau Sabah diberkas semula di Lahad Datu. Lelaki itu dihukum penjara 20 tahun atas kesalahan rogol. Muhammad Faizal Iman yang berasal dari Kampung Aman Jaya Sempurna diberkas di Ladang Tamako Lahad Datu 1.45 pagi tadi oleh sepasukan anggota polis dari IPD Lahad Datu. Remaja 14 tahun Muhammad Haikal Firdaus Muhammad Abdullah mangsa macam pertama di Terengganu dilaporkan dalam keadaan stabil selepas menjalani pembedahan. Mangsa cedera parah di leher dan dada akibat mercun buatan sendiri. Mangsa yang berasal dari kampung Tokkah Dungun itu dimasukkan ke Hospital Sultanah Nur Zahirah Kuala Terengganu 10.45 malam semalam selepas mendapatkan rawatan awal di Hospital Dungun. Pengarah Kesihatan Negeri Dr. Muhammad Omar tidak menolak kemungkinan mangsa perlu menjalani proses pembedahan plastik ekoran kecederaan serius yang dialami. Orang ramai diingatkan hanya membeli tiket bas di kaunter yang sah bagi mengelak diperdaya ulat tiket. Selain membendung kewujudan ulat tiket yang mengambil kesempatan mengaut keuntungan pada musim perayaan, op tegas oleh Suranjaya Pengangkutan Awam Darat SPAD juga memeriksa perkhidmatan pengangkutan awam lain turut serta polis, Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ dan agensi anti dadah kebangsaan AADK. Tumpuan diberi terhadap pemandu bas, teksi dan kereta sewa bagi memastikan mereka tidak melanggar peraturan jalan raya di samping meningkatkan perkhidmatan kepada penumpang. Baik, satu lagi aplikasi perkhidmatan teksi To Go akan dilancarkan Ogos ini. Ia bertujuan menambah baik perkhidmatan teksi khususnya di Ibu Negara. Pengerusi Eksekutif Cap Autobus Bas Sendirian Berhad, Cap Tengku Hasmadi Tengku Hashim berkata, aplikasi itu juga bertujuan meningkatkan keselesaan, kemudahan dan keselamatan penumpang. Tempahan teksi boleh dilakukan secara dalam talian dengan cara dan akses lebih mudah, pembayaran tanpa tunai, kadar tambang yang murah dan perlindungan insurans. Buat permulaan, Cap akan memberi peluang kepada kira-kira 5,000 pemilik teksi berdaftar untuk menggunakan aplikasi itu dan teksi mereka akan diselenggara bagi membolehkan mereka menyediakan perkhidmatan terbaik. Bandar Usahawan Dasar Biru BOET yang pertama di negara ini bakal direalisasikan dengan meterainya MOU antara Kementerian Kewangan dan Perbadan Pembangunan Ekonomi Sarawak SEDC. Borneo 744 di Bintawa Kucing menjadi lokasi pilihannya. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak menyaksikan majlis menandatangani Memorandum Persefahaman MOU antara Kementerian Kewangan dan SEDC di Putrajaya. MOU ditandatangani pengarah unit strategi nasional Kementerian Kewangan Dr. Aminuddin Hasim dan Sodirman Aini selaku pengurus besar SEDC. Projek sulung bandar usahawan ini dijangka menjadi hub kepada pembukaan peluang pekerjaan baharu dan perkembangan perniagaan. Ia turut memberi peluang kepada komuniti setempat mempamerkan aktiviti kesenian mereka untuk dikomersialkan. Borneo 744 mempunyai daya penarik terutama kepada golongan belia dengan menawarkan pelbagai aktiviti termasuk teknologi, media dan seni persembahan. Rancangan penubuhan BOET diumum Perdana Menteri semasa menghadiri program keusahawanan di Kuching, Sarawak April lalu. Tabung Haji yakin operasi musim haji bagi tahun 1437 Hijrah dapat berjalan lancar berdasarkan persiapan dan kerjasama daripada Kerajaan Arab Saudi. Para petugas yang terlatih juga siap sedia untuk memberikan khidmat terbaik menyambut 22,320 jemaah haji Malaysia. Pengurus Besar kanan merangkap ketua rombongan haji tahun ini Datuk Said Saleh Said Abdul Rahman memberi penjelasan dua kumpulan petugas dibentuk membabitkan aspek kebajikan dan kesihatan di tanah suci dan tanah air Bagi operasi haji tanah suci seramai 600 petugas terlibat masing-masing 350 petugas rombongan kebajikan 250 rombongan kesihatan ia membabitkan agensi Jabatan Pendaftaran Negara, JKM, Jabatan Kesihatan, PDRM serta pembimbing ibadat haji. Sementara operasi haji tanah air, bilangan petugas terlibat seramai 1450 orang membabitkan PDRM, JEPAM, RELA, Jabatan Kesihatan Negeri, Majlis Perbandaran dan Kerajaan Negeri. Tabung Haji juga mengambil tenaga tambahan dari kalangan penduduk tempatan sebagai pembantu petugas haji seramai 260 orang. Jadi dengan itu memerlukan kepakaran kepakaran perubatan untuk membantu para jemaah haji semasa di di tanah suci. Maklum sajalah hampir kebanyakan daripada para jemaah haji adalah mereka yang umur mereka adalah umur yang lanjut usia. Jadi dengan itu perlu kepada penjagaan dan perlu kepada rawatan rawatan yang rapi daripada petugas-petugas kita sebab apabila mereka berada di sini. Beliau berkata demikian kepada pasukan media sempena lawatan kerja ke Tanah Suci bagi meninjau persiapan bagi musim haji di Madinah. Jelas beliau, latihan dan kemahiran petugas diberi penekanan melalui beberapa siri kursus yang diadakan sepanjang tahun. Ini bagi memastikan petugas haji yang kompeten, mesra, cekap dan bermaklumat di setiap stesen operasi sama ada di tanah air maupun di tanah suci. Secara keseluruhannya, pengurusan haji telah bersiap sedia bagi kelancaran musim haji pada kali ini. Ini dapat dilihat dengan mereka telah mengambil tindakan yang proaktif dengan membuka ibu pejabat operasi di Madinah iaitu Dar Al-Jafri untuk petugas pada kali ini yang akan mula beroperasi pada 4 Ogos atau 1 Zulkaedah. Dari Madinah Al-Munawarah, Amar Ashraf Abdul Rahman bersama jurukamera bertugas melaporkan untuk berita RTM. Telekom Malaysia Berhati TM mempelawa rakyat Malaysia untuk menyertai projek Tifin Malaysia sebagai sukarelawan. Projek Tifin atau mangkuk tingkat ini menggambarkan simbol semua perayaan di Malaysia dan menggunakan medium digital sebagai platform utama. Sukarelawan boleh menyertai projek ini secara dalam talian atau ketika berada di lokasi program termasuk berkongsi informasi mengenai projek Tifin Malaysia di media sosial. Orang ramai diberi peluang untuk memilih menu untuk diadakan disediakan di dapur menerusi undian sebelum mengedarkan makanan tersebut kepada golongan yang memerlukan. Hari ini, seramai 100 kaki tangan TM menyediakan makanan, membungkus dan mengedarkan sebanyak 700 mangkuk tingkat kepada komuniti di Pantai Dalam. Ya memang satu something yang uh, semua orang di Malaysia kenal mangkuk tingkat tu dia berbagai berbagai desain dan uh, uh, dan aspeknya me -me, uh, uh, symbolizing the berlapisan masyarakat yang ada di uh, di Malaysia ini berbagai kaum, berbagai uh, budaya dan uh, dan juga makanan. Uh, tapi kita kita tumpukan kepada bulan Ramadan kerana dengan um, kerana rezeki yang dikongsi lebih diberkati. Itulah tagline kempen ini. Selain dari mangkuk tingkat, TM juga mengedarkan sumbangan berupa barangan kering kepada penduduk di PPR Seri Pantai, PPR Cempaka dan PPR Kampung Limau Pantai Dalam. Anjang-anjang happy-happy. Semua baik, semua sihat satu-satu saya pun tak tahu cakap banyak lah. Makcik ucapkan terima kasih banyak-banyak, sangat-sangat gembira lah. Semoga Allah menambahkan rezeki dan menyihatkan badan semua, anak-anak semua. Syukur Alhamdulillah. Makcik tak pernah dapat macam ni. Terima kasih banyak-banyak, gembira sangatlah. Terdapat dua lagi sesi proyektif di Malaysia yang dijadualkan pada 25 Jun ini di Kampung Baru dan 2 Julai 2016 di Sungai Way. Orang ramai yang berminat untuk menjadi sukarelawan boleh layari laman web tertera. Kerajaan meluluskan peruntukan sebanyak 30 juta ringgit bagi membina asrama untuk sekolah bimbingan Jalinan Kasih SB JK di Kampung Baru. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata dengan adanya kemudahan itu, para pelajar akan mendapat tempat tinggal lebih selesa dan masa depan mereka akan lebih terjamin. Uh, untuk masa depan kanak-kanak uh, sekolah ini uh, mengambil kira keadaan uh, yang agak uh, unik, lagi mencabar, maka kerajaan melalui Kementerian Pendidikan Mengambil keputusan bahawa sebuah asrama perlu dibangunkan. Bila asrama ini wujud nanti, maka kanak-kanak sekolah ini akan dapat tempat tinggal yang lebih selesa, lebih selamat. Beliau mengumumkan perkara itu ketika mengadakan lawatan ke sekolah tersebut. SBJK merupakan inisiatif menyediakan akses pendidikan kepada kanak-kanak jalanan dan terpinggir di Ibu Negara. Perdana Menteri sempat menunaikan solat asar berjemaah di Masjid Jamek Kampung Baru sebelum mengagihkan bubur lambuk kepada orang ramai. Beliau juga beramah mesra bersama pengunjung Bazar Ramadan. 28 nelayan zon B di Sekinchan, Selangor diberi kelulusan untuk mengambil pekerja asing bekerja di bot mereka. Timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata kelulusan itu bagi mengotakan salah satu janji barisan nasional. Untuk bot-bot zon B, kerajaan telah meluluskan pekerja-pekerja asing. Hari ini kita akan sampaikan surat kelulusan itu supaya dapat ambil pekerja asing untuk kerja dalam bot kita. Jangan dengar itu DAP ke PAN ke jangan dengar okey. Besok 18 hari bulan. Tutup telinga. Buka mata. Jangan tengok lain. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid menyerahkan dokumen kelulusan ambilan pekerja asing untuk nelayan zon B di Sekinchan, Selangor. Terus diserahkan kelulusan taraf kewarganegaraan kepada lima anak nelayan bagi memudahkan urusan pendidikan mereka di Malaysia. Beliau juga memanjangkan visa Nguyen Tinong, isteri Heng Chee Yong, nelayan yang ditahan di Indonesia yang tamat hari ini dan berjanji untuk mengusahakan agar wanita itu mendapat taraf penduduk tetap. Hanya perlu menghabiskan bacaan satu juzuk Al-Quran membolehkan pengguna motosikal di Jakarta, Indonesia menikmati petrol percuma sebanyak 2 liter. Surau disediakan di stesen minyak bagi melaksanakan inisiatif sepanjang Ramadan ini. Visualnya menutup paparan Nasional 8. Dengan itu, Assalamualaikum. Dan salam satu Malaysia. Kita saksikan.